Selamat petang geng. Sekarang aku berada di area juragan ni. Main mengan ni lah, ikan bulan. Test power tengok tak? Ya? Aku pakai soal plastik. Ampan jiwa, ikan bulan. Okey, aku pakai geli-geli. Reel aku dah koyak. Tak habis. Dah kena. Strike. Oh, first strike. Oh, lepas. Good strike, good fight. Saiz dia boleh tahan. Yes. Ada. Oh, good size, good size. Eh. Good size. Besar juga size dia. Boleh tahan. Okey. Pakai geli-geli Canisonix. Okey, kan dia. Alright, bagus, size dia memang cantik. Alright, size boleh tahan. Spot memang cantik. Aku tinggal sini ya. Darah habis dah kan. Another strike, another bite. Okay, saiz tak berapa besar sangat. Right, dia boleh tahan. Okay. Aduh, dia ni. Berdarah. Dia patah bawah. Berdarah dia. Kasihan kat dia. Ada plastik ke apa ke? Strike nombor 2. Eh, kita cari strike ketiga pula. Berkesan juga ni Canisonix ni. Sebab saiz hook dia kecil, jadi dia tokak tu, percentage lekat tu memang tinggi lah. Right, one more cast. Okay,
sisanya aku lepas lah. Kalau kawan nak aku bagi lah. Oh, tempat ni okey, spot dia cantik. Ikan pun saiz kualiti bagus juga. Oh, another bite. Big one, big one. Good fight. And a strike. Nope. Come on, come on, come on, baby. Yeah. Another strike. Good fish. Another good one. Good size. Okay. Kawan nak tapau, kita bagi dia. Huh? Alright. Darah habis baju. Okay, sekarang aku buka balik plastik grab biasa yang aku pakai. Aku dah kena 3 ekor pakai conditioning ni. Sekarang aku tukar grab yang biasa aku pakai tu. Test tengok macam mana. Ah, wudu. Ini jihad kecil. Okay, satu. 1.5 buat dah. Panas. Buka tak? Okay, pakai jig head yang sama. Tapi kita buh ni, tak tak sama. Ni, tukar. Koyok habis buru. Rock and bait. Right. 1.5. Okay, saya pakai balik jig head yang sama, yang buru punya tu. Okay, ni sini. Okay, aku pakai ni. Rock and bait. From Kativa. Ni dia jenis kelitil. Dia bila dia berenang, aku syok pasal dia macam anak udang sikit lah. So, kita try tengok. Dia minat kat ni. Aku karo pelan. Main pelan. Ha, selalu aku main pelannya. Tadi ada pertama tu besar juga, aku main-main dengan dia terlepas lah. Aku ingat nak fight dulu lah kan. Dah kurang sikit lah. Tak macam tadi. Oh. Dah baik. Oh, good size, good size. Oh, good size. Boleh. Kena mata. Kena mata? Aku punya grip dalam beg. Kena mata. Tak apa, tak apa, tak apa. Ya. Tak boleh, boleh. Tu, dua, tiga. Oh. Try sepadu. Kena mata. Saiz yang cukup cantik lah. Good fight. Spot ni memang mengancam lah. Saiz dia semua boleh tahan. Puas hati lah. Right. Okay. Member nak tapau, nak bagi dia. Dia nak buat perkasam.
Okey, tadi yang makan tadi tu ialah aku punya kelitil daripada Cultivar. Okey, yang ni. Alright gang, sampai ajalah hari ni. Aku pun ayak dah makan. Dia macam tak begitu galak lagi lah. Kita main test lain kali kan. Oh. Alright gang, power tempat ni. Baik, macam ni. Mantap. Alright, thank you. Bye.